Okay, ni sepanjang 3 bulan buat commission di Clip Bank 3 bulan je, 2017 semua. Ada lebih kurang $4,413 lebih kurang 17-18 ribu ada 3 page 270 item. Boleh check semua lah. Okay. Form beli semua kebanyakan US, Great Britain US. Okay. Check semua sekali. Okay. Banyaklah. Okay. Sekian, terima kasih.